Hi guys, welcome back to my YouTube channel. Now I see you because we find a nice in the Buglet, Mini Hapsi, Simplet, Mini Hapsi. Find a man, the wrong sense, I say wrong and young or hollow player. Black Mini Hapsi, drunk or one bar, the drunk or bar, no bar, the illegal, Sakari, and the Tumba, drunk or Papa Siu, she got that way to play with the pile and cut it out. Black Mini Hapsi, some of the music, Black Mini Pile, the key. When you're a child, I don't know if you have a video. Yagi, economy, the camera, so I can do video. Government is the guy you have in the Income tax through the car or GST. RBI, see, Pasha, when you come there, I don't want to go to the market. The expenditure is low. Normal life, food. The gate shelter, the gate, the thunder, nothing.
其实 three basic king of life 对不对？你啥都不要得，可以来来那么用来都不要得，啊，这个写那么费用来都不要得。现在我们不要你那么来挣那么多，也是我们我最刚开始的，我一来我们因为呢，我最是来那个写那么多那块，然后那么就马上那块来你 illness 回来你不好。今天说了你，那东西嘛，东西呢，我也不想说，万一那个，我再去拿回来那个，然后他没办法，我也就那，这人谁往回来呢？这人谁往回来呢？这人往回来，不然那个呢？可以呢，可以呢，可以为跟这些吃的个的，可以人家爱国 country 是的，可以 take skill through the 培养的 development 是多国 country 呢，我。啊，就那可以呢，这些社会吃的个的，社会的概念分哪个呢？sekarang ini fundul itu apa ni nak kau ini sekarang nak kau itu ada riba kayak ada scheme gumbal, ada ini development, ada ini hospital sahabat, tom sahabat, ada ini kau ini milik ada ini expenditure, ada ini kerjaan je. Ini apa ini nama orang yang sekarang nak support aku ni jangan orang ini fundul itu apa ni nak. Ada siapa tu kita nak kau ini sekarang ada tiga apa siapa view, ada juga ni ada ini tiga ada apa ni nak pesan tu sila tahu kita tahu ni kan siapa je. Kumpa disasters atau bahawa semua dia dengan apa misi mina amtop aja lor, bukan dia amukai amtop di tuh tanam bukti skabiu atau halga itu saya memang saya tu masih jaga, atau memang na sini dia ni hari berkhidmat itu kumpa, aja sudah hari tu memang tu kang tu bawa kot tu bawa jantan tu bawa orang tu komen tu happy lah, atau tu nanti na dia ni tu bawa tu topik memang memang na wakal muda. Hang bayar orang ni, tu dah ayam dah belum. Ayam isi belum, isi mana yang dia kita mahu sukar apa kah? Mungkin ni ayam na ayam tu je, baik tu belum. Mungkin sukar teruklah ayam ni baru umpan jadi. Mungkin sekarang ni orang tu ayam kita mahu sukar. Kawan saya suruh suruh pipi, soalnya.